中者。Because you look so fine that I really want to make you mine. I say you look so fine that I really want to make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need the money. Okay, hai, assalamualaikum dan selamat pagi pada warga-warga Fat Flare dan Ferris Ferris. Alright, so hari ini adalah orang kata pertama kali dalam sejarah. Okay, rancangan Jom Chat. Ya, yeah, episod yang pertama. Okay, so nak tahu Jom Chat tu apa benda? Okay, so Jom Chat ni dia sama sahaja dengan kita punya talk show yang sebelum ni. Macam sebelum ni kita ada talk show, kita ada City Mary Show, dan yang terakhir adalah kita ada macam ada kisah inspirasi. So Jom Chat pada hari ini dia lebih kurang, tapi yang sangat beza dan sangat specialnya tetamu tu ada dekat sini. Okay, so lagi satu seperti biasalah, sepanjang program ini berjalan ini adalah secara live, walaupun dalam recording, tapi dia adalah live. Seperti biasa, tugasan anda yang tengah tengok live sekarang ni, anda kena share, anda kena like dan anda kena tag rakan-rakan anda supaya kita nak menjayakan program pada hari ini. Lagi-lagi kalau ada leader korang yang tengah masuk dekat dalam set pada hari ini. Okay, so anda semua dah ready ke belum ni? Rasa macam tak ready lagi. Diorang tak ready lagi. So kalau nak ready, kalau siapa yang dah ready tu, komen dekat bawah ni cakap dah ready. So bila dah ready, kita boleh start. Okay, so hari ini kita punya tetamu. Okay, hari ini kita punya tetamu sangat special. Kita susah nak jumpa dia sebenarnya. Kalau kita nak jumpa dia mungkin daripada jauh. Tapi hari ini saya bawakan khas, okay, guna private jet. Daripada private jet jauh, Nun kat sana datang ke sini. Okay, so kalau siapa yang nak tahu, anda kena komen kat bawah ni cakap nak tahu, saya dah ready, saya nak tu, tak kisahlah apa benda kat bawah ni anda nak komen, komen lah. Tapi kita dah tak sabar dah, kita nak tengok tetamu kita pada hari ini. Okay, semua dah ready? Belum? Okay, sebab saya tengok tak boleh nak start lagi sebabnya view tak cantik. View tak cantik. So kalau kita nak start sekarang juga, okay, cukup 50 view, kita akan start kita punya program pada hari ini. Kita tak sabar dah sebab tetamu kita pada hari ini, oi, orang jauh. Katanya daripada, jauh sangat. Kita tak boleh sebut lagi sebab kalau saya sebut benda tu akan jadi kantoi. Okay, so kita tak nak kantoi ke lagi. Share lagi dan invite rakan-rakan anda. Okay, dan jangan lupa komen dekat bawah ni pada kita punya partner-partner. Lagi-lagi kalau team leader, siapa lagi? Anak-anak buah dia pun kalau ada dekat dalam ni sekarang ni. Okay, tag rakan-rakan anda, invite lah, tak kisah customer ke. Customer anda yang orang kata apa? Orang panggil customer yang rapat tu apa orang panggil? Regular customer. Tu pun tak tahu, okey. Tag lah rakan-rakan anda, anak saudara pun boleh. Okey. Bagi tengok pada hari ini sebab hari ini sebab sangat special. Sebab special dia sebab dia adalah episod yang pertama. Okey, sebab hari ini kita tak semestinya dia akan buat dekat sini. Dia akan mungkin secara jauh, kita akan buat secara dekat, akan lagi dekat, lagi dekat. Oh, alamak, sentuh pula. Okay, so okay, so semua dah ready. Saya baca sekejap komen kat bawah ni. Tak ada pun yang tulis ready. Yang tulis ready ni orang yang sama. Orang lain. Okay, cepat lagi. Okay, so siapa yang baru masuk, siapa yang baru masuk tengok live sekarang ni, okay, anda boleh share lagi. Okay, anda boleh tag rakan-rakan anda, like, apa lagi ada. Semualah yang dekat bawah ni, apa yang ada tu, anda buatlah apa-apa yang patut. Okay, alright, so okay, saya dah nampak dah ada yang tulis bagi tahu. Okay, dah ready, semua dah ready, semua nak tahu dah ni. Okay, so sebabkan semua dah ready, alright, jom kita berjumpa. Okay, sebelum kita berjumpa dengan orang itu, saya memperkenalkan orang tu. Alright, semua dah ready, memperkenalkan orang itu bernama Michelle Kaiser. Siapa kenal? Kalau siapa kenal, tulis kat bawah ni, hi. Okay, so nama sebenar beliau adalah Kalisha Ong. Macam mana boleh jadi Kalisha Ong dengan Michelle Kaiser? Okay, takpe, nanti kita bincangkan topik tu. Okay, dan dia adalah suri rumah sepenuh masa. Dan dia kenal Fat Flare daripada adik dia sendiri. Okay, lagi satu, dia start dengan adik dia, daripada start dia jadi dropship, dan daripada dropship tu sampailah sekarang dia dah up level sampai ke senior partner. Dan akhir sekali adalah dia
ada dekat dengan saya. Ha, okay, so kalau nak tahu, jom kita bersama Michelle Kaiser. Yay. Hai. Okay. Hai Michelle. Hai. Oh, Michelle ni dia seorang yang periang tau. Ha, kalau kita tanya dia, semua dia nak gelak. Tengok saya dah cakap dah. Okay. So, Michelle. Okay, sebelum tu kita start topik kita berkenaan dengan nama tu. Okay. Tapi ni ada satu soalan yang sangat serius, yang sangat menervuskan. Takutlah. Takut? Takut. Okay. Saya pun takut juga. Nak tanya pun takut ni. Okay. Okay, semua dah ready. Soalan ni, dia tak semua orang dapat jawab soalan ni sebab Michelle je yang boleh jawab. Okay. Okay, ready ya? Okay, ready. Ready. Okay. Michelle sihat? Sihat. Okay, dia dapat jawab lah. Dia dapat jawab soalan tu. Okay. Alright. Alhamdulillah. Michelle sihat. Okay, so kita boleh teruskan eh? Boleh teruskan? Michelle okay eh? Tak ada nervous, semua okay. Kita santai, relax. Nampak kau muka. Nervous. Wah, jatuh. Okay, so Michelle, okay. Saya kenal Michelle, nama Michelle lah. Michelle Kaiser. Okay. Tapi bila saya dah baca detail Michelle kat dalam ni, namanya Kalisha Ong. Ha, macam mana boleh Kalisha Ong pergi ke Michelle Kaiser tu? Ha, boleh tak explain sikit? Okay, sebenarnya nama sebenar saya, nama kad pengenalan lah. Kalisha Ong. Diberi nama. Okay, tapi pada tahun 2012, Michelle convert masuk Islam. Oh, alhamdulillah. So, nama original saya Michelle lah. Oh. Memang Michelle. Michelle lah. So, bila saya convert, tu adalah nama Islam saya, Kalisha Ong. Oh, okay, okay. Sedap. So, pilih sendiri. Google lah. Tak, masa tu ada apa? Ada movie yang bertujuh tu. Oh, pengaruh movie TV3? Bukan? TV3. Tapi tak ingat lah. Dah tak ingat dah cerita apa tu. Tapi tak apa, yang penting nama tu sedap. Ingat sampai sekarang. Okay. Kisahnya Michelle tu sebab Michelle memang kan memang orang berniaga. So, Michelle memang lebih dikenali sebagai Michelle. So, untuk Michelle tukar nama Facebook tu, Michelle takut nanti orang tak kenal. Dah tak kenal, betul? Susah nak cari. So, tu stick dengan nama sama. Yes. Okay, so siapa dekat dalam yang tengah tengok live sekarang ni, okay, nampak tak leader korang ada dekat sini? Kalau yang tak nampak tu, buka mata besar-besar, tag lagi rakan-rakan anda, share lagi. Sebab kalau tak share, ruginya. Sebab kita nak jumpa Michelle kat sini sangatlah susah. Macam mana boleh datang sampai sini ni? Sebab hari tu Michelle ikut yang Millionaire Vacation. Yes. Okay, sebabkan Michelle dah sebut berkenaan dengan Millionaire Vacation tu. Okay, so share lah sikit dengan diorang. Sebab diorang tak dapat pergi sana. Michelle je dapat pergi sana. Saya pun tak dapat pergi. So share dengan diorang ni macam mana bestnya dekat sana. Dia punya seronok dia. Share, cakap lah. So yang daripada 11 ke 14 Ogos hari tu, Michelle sangat-sangat bertuah sebab jadi salah seorang yang join Millionaire Vacation di Redang. And satu benda yang Michelle nak cakap dari tadi, dari dalam kereta Michelle dah plan, Michelle kena cakap yang tak join tu memang rugi. Oi, dia dah plan dah nak cakap apa. Okay. Sebab yang tak join tu memang rugilah. So, sepanjang 4 hari dekat sana. Okay. Sangat-sangat best. Sudah ni. Tak tergambar dia punya best tu, tak tergambar tau. So kalau nak tahu best dia ke tak best ke, anda kena sendiri join, tapi tak tahulah bila ada lagi kan. Tapi dia akan ada, tapi kita tak tahu. Tapi kalau nak join, anda kena standby sentiasalah follow dengan apa sahaja yang aktiviti yang dikeluarkan oleh Fabflur. Okay, anda kena alert dengan apa yang selalu Michelle dapat tahu daripada Millionaire Vacation ni, daripada mana? Daripada group. Daripada group. Anda kena alert dengan group WhatsApp. Group-group yang ada. Okay Michelle. Okay, tadi soalan tadi saya tanya berkenaan dengan yang sangat menervuskan tadi. Yang satu lagi tu, dengar-dengar katanya ada microwave baru. Nampak tak, dia lari sikit. Daripada vacation tadi tiba-tiba pergi microwave. Tu surprise benda tu. Surprise. Macam mana boleh dapat microwave baru tu? Okay. Dia macam ni cerita dia. Awal bulan Ogos hari tu. Okay. Michelle cakap dengan leader Michelle. Michelle cakap sebab bila kita dah busy dengan team, Michelle punya masa makan tu dah lari.
Lari dah. Maksudnya kalau sehari tu bila bangun pagi je dah start reply chatting, lepas tu buat posting, buat live apa semua, tanpa sedar kadang-kadang dah pukul 4, pukul 5 petang. So tak breakfast, okay, tak lunch. So Misha, okay, cakap dengan Misha punya leader, okay, Misha punya AEP, Misha akan cakap, bulan Ogos ni Misha target nak beli microwave. Lepas tu dia tanya untuk, okay, apa, sebab kalau microwave Misha boleh beli macam makanan frozen, yeah, frozen. So sambil Misha reply WhatsApp tu, Misha masukkan je, lepas tu tekan, and then macam tu lah, bila keluar dia dah masak, so dah tak payah masak-masak bau-bau kan. Macam tu. Okay, so itulah adalah satu tindakan Michelle untuk menjimatkan masa sebenarnya. Yeah. Ha, sebab kadang macam tengah pun nak reply WhatsApp, time tu lah kita nak masak. Ya. Yeah. Ha, susah. Dia macam benda boleh senang, benda boleh senang, kenapa nak susah? Ha. Yeah, sebab tu kita kena ada duit supaya kita boleh mudahkan kita punya hidup tu lah. Yes. And then ada satu hari tu Misha keluar dengan Misha punya husband. Misha keluar, lepas tu kebetulan Feli video call. Okay. Tak tahulah, tak plan rasanya. Okay. Dia video call sebab nak tanya pasal ada benda pasal stock. Okay. So Misha cakap, Misha dekat Misha cakap lah, Misha dekat kedai elektrik tu. So Misha tengah tengok microwave ni. Lepas tu dia tanya, Misha nak beli yang mana satu? Dia cakap, dan Misha cakap, tak tahu lagi lah. Sebabnya Misha kan plan nak beli hujung bulan Ogos. Okay. Sepatutnya, maksudnya bulan ni punya reward lah untuk dia sendiri. Tapi terawal pula. Baru 7 hari masa tu. Hari ke-7 Ogos. 7 hari bulan Ogos. So Misha cakap dia, lepas tu dia tanya nak beli mana satu. Misha cakap, belum lah, nak tengok dulu. Misha cakap dia. Lepas tu tak lama, lepas tu dia call balik. Dia video call. Misha cakap, kenapa dia ni duk video call dari tadi kan? Lepas tu dia cakap, dah beli tak? Dia cakap, belum. Hujung bulan ni Misha beli. Lepas tu dia tanya, Lepas tu dia tanya, dah tengok WhatsApp tak? Belum. Misha cakap, lepas tu sekali bila Misha tengok WhatsApp, tengok dia receipt bank in. Wow. Lepas tu dia cakap, gunalah duit tu beli microwave. Wow. Dia cakap macam tu. So, apa perasaan? Perasaan bila nampak je receipt tu masuk tu? Misha nangis. Nangis macam mana? Nangis macam mana? Tak adalah, Misha macam terharu lah. Macam Misha baru je macam 7 hari. So tu memang plan Misha untuk reward Ogos. Reward diri sendiri. So Misha nak mudahkan. So waktu makan memang itulah. Kalau ikutkan, nak kurus dah lama kurus. Tapi itulah, tak kurus-kurus. Tapi Misha, ada nampak kurus sikit? Tak ada. Kita make up dia. Okay. So, macam itulah cerita dia. So, malam tu, balik yang dapat microwave kan, terbeli. Sebab terbeli. Misha ada lagi dalam kedai elektrik masa tu. Tak keluar lagi? Tak keluar lagi. Okay. Sebab pusing-pusing lah. Sebab kedai elektrik tu kan besar. Banyak benda nak tengok. And then terus beli, balik dari situ terus beli makanan frozen. Penuh Misha punya ni. Peti ais. Sejuk yang dekat atas tu. Wah, habis. Itulah kalau perempuan kalau dia planning nak beli sesuatu, okay, dia memang dah planning lah. Beli sesuatu tu, dia akan ada extra yang lain. Makanan tu, dia penuhkan sekali. Itulah. Okay. Tapi memang tu adalah satu reward yang orang kata benar jangka-jangka. Kita target lambat lagi. Tapi dapat awal. Syukur tu. Sebab tu kita kena ada target. Bila kita ada target macam Michelle buat sekarang ni, dapat. Kadang-kadang dia antara cepat dengan lambat sahaja. Betul. Okay. So tadi saya rasa minat dengan satu statement yang Michelle cakap tadi, kita kena ada duit tu. Okay, boleh tak share dengan diorang ni macam mana nak kena ada duit sendiri ni, nak pegang kalau kita nak beli barang tu macam senang lah sebab kita kena ada duit. So boleh tak Misha cerita kat diorang ni macam mana nak kena ada duit sendiri tu? Nak ada duit sendiri ni adalah keinginan semua orang sebenarnya. Betul. Semua orang nak ada duit sendiri, tapi tak semua orang yang boleh buat nak ada duit sendiri tu. Betul. Macam Misha sendiri, Misha pernah ada pengalaman. Okay, yang bagi Misha pengalaman tu yang buat Misha rasa aku kena ada duit. Aku tak boleh tengok orang lain je, tak boleh. Macam tu. Sebab dulu sebelum Misha kenal Fatfleur, Misha dulu adalah seorang personal shopper. Okay, personal shopper tu Misha buat, so Misha seronok.
Dia suka kenal. Sebab bila kita jadi personal shopper, kita dapat kenal ramai orang. Betul. Yang masuk grup kita tu pun kita tak tahu siapa. Tapi macam kita punya network tu luas. And then one day, sebab Michelle, kita semua orang, macam orang lain, macam anda di luar juga, Michelle banyak komitmen, kena bayar banyak benda. Okay, so apa yang hit Michelle masa tu is jadi seorang personal shopper tapi tak dapat nak beli barang yang Michelle jual tu. Masa tu ada sales, tak mahal pun. Kalau macam sekarang memang tak mahal. Kalau sekarang dah boleh beli banyak dah. Macam tu. Masa tu sebotol sebotol yang Michelle nak beli tu RM35 je. Tapi duduk. Disebabkan Michelle nak savings duit, Michelle tak nak terguna duit tu. Okay. Maksudnya untuk bayar komitmen. Kalau macam terguna RM35 tu, maksudnya dah tak cukup dah RM35 untuk Michelle bayar komitmen. So Michelle tak beli. And perasaan tu sangat-sangat tak best. Sebab kita dah nak lah, walaupun kita tengok harga dia macam murah, tapi betul. Aduh, aku nak guna duit ni untuk kat tempat lain. Tapi tak, bila dah join dia dengan bisnes sekarang ni, sekarang ni macam mana pula dengan RM35 tu? Sekarang ni okay. Nak ke tak nak? Tak nak lah ambil. Tak nak lah ambil. Sekarang ni itu adalah satu achievement juga untuk Michelle sebenarnya. Bagi Michelle, personal achievement. Michelle dah banyak benda tu dalam toilet. Michelle dah macam setiap keluaran dia tu Michelle ada lah. Oh, dalam toilet letaknya. So, sebab benda tu untuk kita mandi. Semua benda tu macam semua orang nak guna. Betul? Tapi tak semua semua orang nak guna, semua orang boleh tengok. And then benda tu selalu sales. Tapi bila perasaan kita tak dapat nak beli tu, sangat sakit. Michelle sangat-sangat faham perasaan tu. Sebab Michelle dah pernah lalui. Okay, so yang dekat luar sana tu, bila ada rasa macam apa ni, nak sesuatu tapi aduh, walaupun dia dah murah dah depan mata dah ni, macam harga dah paling murah dah, tak dah paling murah dah. Kedai tu buat murah macam tu. Betul. Tapi still pun tak boleh nak beli. So kalau nak dapatkan macam mana benda yang murah tu pun rasa macam berat nak beli. Apa lagi? Anda kena komen kat bawah ni, kena share lagi. Okay, so paling best sekali anda boleh tinggalkan link-link anda supaya macam mana nak join dengan dengan ada satu nama team tu. Tapi kita sebelum masuk ke team tu, okay, kita relax kejap, okay? Kita sambung sekejap lagi. Okay, kembali kita semula ke dalam studio. Alright, so siapa yang tengah tengok sekarang live ni, yang ada yang baru tengok live sekarang ni, seperti biasa anda kena lakukan tugasan yang sangat penting. Kalau tak buat benda ni, anda fikir-fikirlah sendiri. Okay, so seperti biasa yang baru join, yang baru tengok sekarang ni, anda kena share dan like dan invite rakan-rakan anda tengok live pada hari ini. Sebab kalau tak tengok sangat rugi. Sebab hari ini kita punya tetamu yang special pada hari ini, Michelle Kaiser. Yang orang kalau dekat dalam team Michelle, dia akan panggil apa, Mama Unicorn. Banyak kita nak korek rahsia lagi ni. So sebelum kita nak start kat Mama Unicorn tu, okay, saya nak tanyalah, waktu masih tak puas lagi lah tanya berkenaan dengan Millionaire Vacation tu. Okay, waktu dekat sana, okey, selain daripada perasaan best, okey, apa yang buat tindakan Michelle nak nak join apa aktiviti tu? Rasa macam dah confirm best ke nak join benda tu? Jauh Michelle daripada Sarawak sana datang ke Semenanjung ni? Itulah. Okey, cerita sikit. Okey, sebenarnya Michelle buat keputusan tu rasanya beli seminggu sebelum. Seminggu sebelum. Ataupun 2 minggu, tapi tak tinggal 10 hari macam tu yang Michelle beli flight tiket. Okay. Yang masa tu Puan Farah keluarkan tanya siapa yang nak join. So masa tu Michelle tak fikir panjang, isi je nama. Okay. Tak beli lagi flight tiket sebab Michelle memang dah janji. Michelle terlepas dulu booth camp dekat Melaka. So Michelle tak tahu. Michelle tak tahu yang ada booth camp. So Michelle cakap tak apa, kali ni macam mana pun Michelle kena pergi. Kena pergi juga. Lepas tu Michelle cakap yang cuma Michelle check is
kalau Michelle datang sini, Michelle kena quarantine ke tak? Sebab tak nak lah sampai sini kena cuti kat hotel pula kan? Betul. So kalau balik sana quarantine tak apalah. So bila Michelle dah tanya a few sumber yang Michelle boleh percaya. Okay. And then Michelle terus beli flight ticket. Masa tu juga tak fikir panjang. Tanpa Michelle tahu apa yang akan terjadi dekat nampak. Michelle. Michelle dia tak fikir panjang dah. Apa tak tahu. Nampak keberanian dia untuk buat tindakan yang macam tak kira sebabkan aku nak juga, aku kena pergi. Kalau betul. Tak pergi sebab aku dah rugi tak dapat pergi kat Melaka tu. Betul. Kali ni pergi, dah dapat pergi. Feel dia. Best. Of course best. Kalau tak pergi memang rugilah. One pun tak pergi. Terkena. Tapi tak apa. Sebab saya menguruskan kat sini. Kalau saya tak ada kat sini, vacation tu tak jadi. Okay. Nampak? Oh, penting. Okay. So, waktu join dengan apa? Dah join vacation tu. Lepas tu, dekat sana, aktiviti dekat sana pula. Apa yang buatkan Michelle rasa macam, aduh, aku nak koyak sangat ni sebab dah nak give up lah apa. Ada tak dekat sana? Nak give up tu tak ada. Oh, tak ada eh? Tapi memang ada aktiviti-aktiviti yang sangat-sangat mencabar kita punya tahap kesabaran. Dia bukan sikit tau. Dia macam kalau bercakap tu dah meletup terus. Macam tu. Baik senyap. Dia dah tak cakap macam ni lah. Dia pom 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 meletup. Macam tu lah. Okay. Aktiviti yang itu yang mencabar lah. Okay. Kalau daripada segi fizikal tu ada juga. Okay. Tapi tak banyak. Cuma ialah bila kita berbadan sihat dan comel macam ni. Berlari sedikit tu adalah satu cabaran yang besar sebenarnya. Okay. So terasa lah. Terasa sihat. Yeah, terasa sihat. Dengar tu guys. Okay, so sihat. Kita boleh tengok VT-VT ini kat dalam suasana dekat Redang tu. Jom kita tengok. Intoxicating your kiss, intoxicating your lips. Nobody does it like this. I find it hard to resist. Feeling out of control, beautifully so. What's coming over me? It's a total eclipse of rationality. I don't usually say this. I don't usually play this game. Yeah, I know I'm not faded, but it kind of feels that way. I don't usually say this, but I think I should let you know. But baby, baby, I don't wanna go. Come on now.
So I'm crashing here tonight. How could I go home when I feel like I belong? In your arms it's like champagne, feel it pouring in my veins. Yeah, I got myself too drunk on you to drive. So I'm crashing here tonight. Okay, macam-macam gambar yang kita nampak pasal Michelle ni. Ada video, ada gambar yang gelap besar dia. Tu macam mana nak cakap tu? Itulah, Michelle tengok juga bila dapat gambar hari tu kan. Tengok macam tak ada pun gambar aku macam orang lain. Sayu ke senyum ke tak ada. Semuanya terbelahak. Semuanya gelap besar kan. Terbelahak. So, macam maksudnya Michelle enjoy. Michelle sangat-sangat enjoy. Nampak? And paling best yang Michelle dapat lalui dekat sana is dekat diri Michelle sendiri yang berbeza dia. Michelle tak bawa phone. Oh, okay. Michelle kena rampas kan handphone tak dekat sana? Oh, tak? Tak kena rampas. Habis? Maksudnya, ada juga yang bawa. Macam ada yang bawa masa aktiviti kan? Tapi macam Michelle memang dari pagi sampai petang tu Michelle memang tak bawa. Tinggalkan je kat bilik. Apa nak jadi? Tapi bila buka WhatsApp tu bersepah lah. Faham lah. Cuma macam masa tu macam Michelle betul-betul nak enjoy. Michelle betul-betul nak dapat maximum maximum output daripada aktiviti yang Michelle lalui. So memang berbaloi itu Michelle fly jauh-jauh. Tak tidur. Lepas tu next day tu terus ambil flight pergi Terengganu. Memang best. So tu memang pengalaman sendiri Michelle join aktiviti tu. Okey, aktiviti mana yang paling susah sekali tu? Antara berapa hari? Berapa hari kat sana? Empat hari? Okey, antara empat hari tu, okey, saya rasa mungkin hari yang kedua. Mungkin hari kedua aktiviti yang paling panjang. Okey. Mana yang paling susah sekali? Hari kedua tu yang mencabar fizikal. Yang explorers tu lah. Explorers tu memang berlari hujung ke sana hujung. Dia bukan, tak tahulah. Michelle rasa kan dah selama Michelle dewasa yang betul-betul dewasa ni. Kan tak tahulah, Michelle rasa itu kali pertama yang Michelle paling banyak berlari, paling banyak berjalan, paling banyak berpeluh. Sebab tu saya cakap tadi ada nampak perubahan sikit. Yes, dia dah setuju. So itu yang fizikal. Alright. Yang mental dia, yang Michelle tak boleh lupa adalah yang kita orang punya game, apa nama? Yang main straw tu. Straw panjang. Helium straw. Helium stick. Mula-mula nampak macam senang, nampak alah straw je kan. Tapi benda tu itulah yang maksimum. Maksimum macam dia menguji kesabaran lah. Dia menguji kesabaran. Tapi bila fikir balik, benda tu sebenarnya jadi dekat kehidupan kita hari-hari. Maksudnya walaupun benda tu nampak senang, kita nak capai benda tu nampak senang, tapi kalau orang yang bersama kita tu tak semua on board, dia tak senang. Dia sangat-sangat susah. Sangat-sangat susah. So kalau anda pun dah nampak dah video, waktu Michelle cakap tadi ada ditayangkan dari dia punya gambar-gambar macam mana main game straw tu. Okey. Nampak senang, straw je pun kan. Straw je pasang panjang-panjang tu main letak kat tangan. Nak suruh turun je. Tapi tak tahulah ketegangan dia situasi tu memang tegang. Masa tu gaduh tak time tu? Dia bukan gaduh tau. Bukan gaduh. Dia macam ni. Kita tak jangan gaduh. Kita tak jangan gaduh. Dia macam masa tu kita nampak that true colors of setiap orang. Betul? Maksudnya
apa yang Misha dapat masa tu is kita boleh nampak orang tu punya attitude. Okay. Dengan result dia, okay, kita boleh tahu kenapa result dia macam tu. Kita boleh tahu result orang orang yang macam ni tu, result dia macam ni. Kita boleh tahu result orang yang perangai macam ni, result dia macam tu. Nampak. Macam tu. Michelle dia dah nampak dah macam tu. So anda yang kat luar sana yang dia siapa join team dengan Michelle? Berapa orang? Michelle ada 5 orang. Yang pertama siapa? Kak Ija. Kak Ija. Lagi? Lepas tu Kak Fiza. Kak Fiza. Lagi? Lepas tu Kak Ina. Kak Ina? Seorang lagi? Kak Ina, Kak Ina pelampu. Kenapa panggil dia pelampu? Lepas tu lagi seorang. Okay. Michelle lah kan? 5. Baru 4? Michelle 4. Seorang lagi? Seorang lagi. Alah, kejap eh. Okay, nanti. Kak Ros. Kak Ros Pia. Terlupa kan nama dia. Oh, time tu Insya dah team dengan orang. Dah nampak dah diorang punya perangai macam mana. Bukan diorang je lah, maksudnya semua. Semualah sebab ialah dia buat dalam satu tempat kan. Betul. Nampak dia ni macam ni, macam ni. Betul. Bahayalah Michelle ni, dia boleh baca orang. Kita boleh baca macam so kita nak nampaklah. Kita datang jauh, so kita nak dapat something yang macam ada benda untuk kita bawa balik. So kena tentulah, kena fokus. Kena tengok orang. Okay. So Michelle, so dah kita dah main game kat sana, macam-macam lah aktiviti yang impact yang meninggalkan kesan kat Michelle tu. Antara banyak tu, yang mana satu macam tak boleh lupa lah sampai sekarang? Yang tak boleh lupa, kalau daripada segi mencabar mental tu, memang game tu tadi lah. And then Michelle dapat, Michelle sangat-sangat bertuah. Okay. So Michelle antara 3 orang yang sempat one on one dengan Lady Boss. Oi. One on one depan-depan tu. Mula-mula tu nak masuk bilik dia tu kan, rasa macam tak ada lutut, tak kaki dah, perut dah berpusing-pusing, nak makan pun tak kenyang. Tak bawa microwave tu pula. Kan? Masa tu itu adalah antara precious moment yang Michelle dapat. And it's actually antara sebab kenapa Michelle nak sangat pergi. Sebab Michelle nak jumpa dia depan. Macam ni lah. Kan sebelum ni Lady Boss memang ada buat one on one tapi dekat Zoom. But the feeling bila berhadapan, dia punya lain rasa dia, betul tak? Sebab tu saya buat show pada hari ni, episod yang pertama pada hari ni dengan Michelle secara depan-depan macam ni. Saya tak nak secara online. Kita nak feel dia tu, feel dia lain dia macam macam tu. Dapat tak rasa? Dapat tak? Okay Michelle. Alright, so sepanjang Michelle dah join aktiviti semua tu, okay. So kalau orang yang tak dapat join tu, yang macam dia mungkin dia anggap benda tu tak best sebenarnya. Rugi lah dia orang tak dapat join kan. Tapi Michelle dah dapat join, Michelle dah cerita kat dia orang ni. Okay. Rasa dia orang dah jealous dah ni. Kan. Sebanyak benda yang Michelle dapat. Betul? Rugi dah. Okay. So kalau dah tak nak rasa rugi, anda tak nak rasa rugi, seperti biasa yang baru join sekarang ni, anda kena share dan like page ni sekarang. Okay, video yang tengah tengok live ni sekarang ni, share lagi sebab kita tengok view tak cantik. Sekarang ni dekat depan saya ni Michelle Kaiser guys. Kita nak jumpa, nak bawa ke sini. Ui, susahnya. Naik apa tadi? Ha? Bawa ke sini naik apa? Private jet. Saya lipat macam ni, lipat kertas tu. Michelle. Nanti editing tolong keluarkan roket tu. Habis nanti member garu kepala lagi. Okay Michelle, so dah join vacation. So sebabkan bila join vacation tu, sebabkan dengan Fat Fleur lah. So macam mana buat bisnes dengan Fat Fleur ni pula? Kita dah perempuan-perempuan waktu dekat Millionaire tu, vacation tu. Lepas tu berbalik pada kita punya bisnes ni pula. Saya masih apa ni, tak puas hati lagi dengan jawapan Michelle yang kata kita kena ada duit tu. Bila Michelle dah kata kita kena ada duit tu, Michelle pula, saya rasa Michelle daripada background ada bisnes semua kan. Macam mana terjebak dengan bisnes Fat Fleur ni? Sebabkan adik tu lah kan. Sebab Michelle ada bisnes sendiri, tapi adik pun buat bisnes juga. Kenapa pilih bisnes adik tu? Dia macam ni. Yang Michelle ada beritahu tadi pasal personal shopper tu, itu adalah sebenarnya permulaan. Permulaan macam mana Michelle boleh terjebak dengan Fat Fleur. So sebelum tu Michelle buat bisnes dengan ayah Michelle sendiri. Okay, tapi mungkin tu bukan Michelle punya bidang, so Michelle tak minat. Okay. Bisnes yang orang serius-serius ni Michelle tak suka.
Amisha suka macam retail. Amisha suka retail. Okay. Ni kan retail. Betul. So macam lagi best. Tapi masa Michelle join tu, sebab dia yang Michelle nampak dekat adik Michelle, sebab bulan tu, bulan yang dia baru mula tu, Michelle nampak dia dapat reward. Uish. Dia dapat reward handbag. Wow. Lepas tu Michelle kan dah dah macam in the midst of tak ada duit. Wow. Maksudnya nak beli RM35 tu tadi pun tak ada. Dah susah dah. Apatah lagi nak beli handbag. Ha, lepas ni tiba-tiba adik pula bawa balik handbag. Ya, lepas tu dia cakap, lepas tu Michelle macam, sebab selama ni Michelle yang selalu dapat beli barang yang best-best lah. Ha. So bila nampak dia tu macam best juga. Lepas tu dia dapat handbag yang branded, yang ada brand. Okay. Brand favorite Michelle masa tu. Hey, dia kacau Michelle lah sekarang ni. Okay. Dia mengganggu Michelle punya jiwa tu. Okay. So Michelle macam, okay tak boleh. Lepas tu masa tu Michelle tanya dia, best ke business join ni? Best, dia cakap hari-hari ada orang beli. Okay. Dia cakap macam tu. So Michelle nampak lah juga dekat dalam dia punya status WhatsApp, dekat Facebook, hari-hari dia pergi COD, hari-hari dia kena restock sebab dia dropship kan. Okay. So Michelle cakap, okay tak apa, Michelle try. Michelle cakap, sebab jadi dropship RM20 je. Aha, masa tu. Betul. So Michelle cakap, Michelle try. Lepas tu dia tak bagi Michelle jadi dropship. Kenapa? Cerita dia. Dia macam orang lain, orang lain pun mula dari dropship. Betul. Michelle terus tak jadi agent. Woi. Jadi tak, tu bukan benda yang boleh dibanggakan sebabnya Michelle start jadi agent. Okay. Fungsi siram tak tahu. Fungsi semua benda tu Michelle tak tahu tau. Okay. Masa tu dia cakap tak apa. Dia cakap kau jangan jadi dropship, kau terus jadi agent. Terus jadi agent. Dan masa tu modal agent RM200. And that is actually my last RM200. Itu yang buat Michelle macam ni last card. Sama ada Michelle buat betul-betul ataupun Michelle main-main. So dah tak ada dah. Betul. Itu last. Dah lah tak ada duit nak shopping. Lepas tu last 200 tu dah labu dekat satu bisnes yang Michelle tak tahu apa outcome dia. So macam okay tak apa. So nak handbag kan. Betul. Nak handbag punya pasal. Tak apa, sanggup 200. Harapnya dia balik-balik dalam 200 ribu. Betul. Anggap macam tu lah. Ada rasa macam tu tak? Tak ada. Tak fikir. Masa tu tak ada expectation. Michelle betul. Just nak join je nak dapat handbag. Maksudnya bila Michelle join tu, Michelle boleh buat sales. Okay. And then kalau aku dapat capai satu amount sales tu, nanti mesti leader akan bagi kita reward. Macam tu. Itu adalah cara Michelle fikir masa tu lah. Okay. Sebab seronok kan tengok dia dapat bag, handbag, best. Sebab Michelle memang Michelle suka. Michelle seorang yang sangat suka kumpul handbag. Wah. Kejap lagi kita tanya pasal handbag tu pula. Okay. Masa tu Michelle join juga jadi agent. And then setengah bulan pertama, Michelle tak buat apa-apa. Tak buat apa-apa? Alamak. Setengah bulan pertama Michelle, produk kan bila kita join jadi agent kita dapat produk. Betul. Produk tu simpan je dalam bilik. Pasu simpan dalam bilik? Takut. Oh takut. Malu. Dia shampoo. Malulah kan. Oh, yeah, betul macam lah. Macam mana Michelle nak mula. Macam takut. Sangat-sangat takut masa tu. Dia more to malu sebenarnya. So setengah bulan pertama tu Michelle simpan je stok tu. Setengah bulan guys. Tak post apa-apa pun. Sampai dah satu hari Michelle ada best friend Michelle tu. Dia memang pengguna Fabfluss sebelum ni. Dia pernah beli dekat adik Michelle. Okay. And then masa tu Michelle tanya dia, kau tak nak beli ke shampoo kat aku? Michelle tanya macam tu. Soalnya Michelle cakap dah 2 minggu dah dalam bilik tak gerak bawah punya stok tu macam tu. Lepas tu dia dia belilah. Dia beli kat Michelle. And then bila tu adalah gambar first yang Michelle post sebagai seorang penjual Fabfluss. Wow sekali tu. Sepanjang 2 minggu tu. Betul. Itu yang pertama post. Yang pertama post. And then yang paling Michelle tak sangka, lepas yang Michelle post gambar dia tu, tiba-tiba ramai orang tanya. Ramai orang tanya. And then sebab dia orang tahu, sebab Michelle perkenalkan diri, baru Michelle perkenalkan diri sebagai agent. And then terus ramai orang tanya untuk jadi dropship. Tengok member baru join baru join agent, lepas tu stok pun masih dalam bilik lagi. Bukan tanya nak beli barang, macam mana nak join? Tiba-tiba ramai masa tu sebenarnya sangat-sangat overwhelmed. Macam terkejut sebab Michelle memang tak, Michelle join tak expect apa-apa. Betul. Tapi bila dapat sambutan macam tu Michelle rasa macam
okay, buat je. Macam macam follow the flow. So 2 minggu yang last, 2 minggu terakhir bulan Oktober, masa tu Michelle dapat 30 orang dropship. Push. In 2 weeks. Dalam 2 minggu. 2 minggu stok dalam bilik, 2 minggu dapat 30 dropship. Woi. Ya, okey, ni bukan besya-besya lah ikutkan ni. Okey. So, waktu join Fabflur tu, okey, sebagai agent. Waktu perempuan-perempuan sampailah sekarang, kenapa lagi tinggi daripada adik ni? Macam mana boleh terjadinya macam tu? Sebab dia yang pilih untuk macam tu. Oh. Maksudnya dia akan pergi ke atas, okay, bila Michelle naik. Sebab Michelle tak pernah halang tau. Michelle okay, jenis yang even macam kalau dalam Zoom kita jumpa team, Michelle akan selalu cakap, kalau you rasa it's time untuk you upgrade, tapi okay, Michelle belum boleh upgrade, maksudnya untuk you jadi bawah Michelle, it's okay. Michelle okay, Michelle sangat-sangat okay. So kita tak boleh nak sekat rezeki orang. Betul. Mungkin dia dah mampu, tapi Michelle yang belum mampu nak naik lagi tinggi, then it's okay. Michelle pernah juga cakap dengan dia macam tu, tapi dia macam okay tak apa. Dia cakap kalau Michelle belum bersedia nak naik level lagi satu, maksudnya dia pun sebenarnya dia pun tak sedia untuk naik level lagi satu. Sebenarnya bukan tak sedia. Dia bukan sedia. Dia sebenarnya dia sayang kakak-kakak dia untuk biar kakak-kakak dia kat atas. Dia rasa kena marah agaknya. Mungkin dia kata tak apa, kena marah dengan kakak tak apa. Kalau kena marah dengan saya, mungkin dia pump saya. Okey. Ya, mungkin sebab tu. Mungkin sebab tu jugalah kot. Mungkin dia gemar dimarahi oleh kakaknya sendiri. Sebab waktu dia waktu kecil-kecil dulu mungkin dia tak pernah kena marah dengan kakak dia ke? Jangan. Oh, jangan. Garang. So, tadi kita dah dengar dah berkenaan macam mana Michelle dia punya perjalanan start dia bisnes dengan Fabflur ni. Okay, so bila dah start bisnes dengan Fabflur ni, tertubuhlah nama unicorn tu. Okay, Michelle. Okay, kita tanya sikit dulu berkenaan dengan unicorn tu. Macam mana boleh terfikir dengan nama unicorn ni? Lepas tu dengan tim panggil apa? Mama Unicorn? Mak Unicorn. Mak Unicorn. Macam mana boleh terjadinya macam tu? Michelle mula dulu bukan dengan unicorn. Okay. Michelle mula dengan team Michelle. Okay. Okay, and then ada satu hari tu Michelle nampak live Kak Ainul. Okay. Team Synergy. Okay. Masa tu dia share kenapa dia ubah. Sebab dia dulu pun sebelum team Synergy tu dia ada nama lain. So dia cerita kisah macam mana, kenapa dia ubah nama team dia masa tu. So tu yang bila Michelle dengar, so Michelle macam, okay, saya kena buat nama tim ni, maksudnya bukan perjuangan Michelle seorang untuk okay, Michelle, tapi perjuangan yang semua orang percaya. So unicorn ni Michelle pilih sebab Michelle memang minat unicorn. Michelle memang minat benda yang berkala-kala, okay, yang banyak kala. And then unicorn ni adalah satu simbol yang impian yang paling wild sekalipun, your wildest okay, dream okay, pun boleh jadi kenyataan. Betul-betul. Okay, so dalam masa yang sama, kalau Michelle perasan, keluar pula produk dekat Fabflur ni yang kotak unicorn tu. Yeah. Macam mana pula perasaan tu? Masa tu Michelle rasa macam rasa macam excited, rasa okay, best. And then bila masa tu Zoom dengan Lady Boss, okay, Lady Boss ada mention sebab dia selalu nampak Michelle dekat Instagram dia. So itu buat rasa, okay, aku kena restore banyak-banyak. Okay. Maksudnya Michelle kena ada benda tu banyak. Betul. Dan memang banyak lah kita orang ada masa tu. Then, tapi sekarang tinggal satu je. So jangan minta. Jangan minta. Jangan minta. Dah habis tu Michelle punya je. Tinggal satu je. So memang waktu tu dah lah nama team unicorn. Keluar pula baru set naik, unicorn tu. Baru nak up lah kononnya. Baru nak up. Kira untuk branding nama team unicorn ni, dia macam sub tanpa betul lagi tu kan. Macam semua sekali satu Fabflur ni lah. Betul. Dia menggunakan. Itulah orang kata bertuahnya Michelle dalam bisnes Fabflur ni. Okay, so nak tahu lebih lagi? Boleh. Tapi kita tengok view tak cantik ni. Okay, so seperti biasa yang baru join, yang tengah tengok live sekarang ni, anda kena share lagi. Okay, yang terutama sekali yang mengenali Mak Unicorn ni. Hari ni dia tak bawa tanduk unicorn. Ini tak ada. Simpan. Ada dekat Sarawak. Sebab kalau dia bawa kat sini. Tak plan. Sebab kalau dia bawa, bahaya. Semua dia
tanduknya semua beli dengan dia. Okay, so kalau nak tahu lebih lagi berkenaan dengan Michelle Kaiser pada hari ini, okay, seperti biasa anda kena share lagi dan kita stay tune sebab lepas ni kita ada segmen yang lebih menarik. Dah ready dah dengan segmen tu? Apa? Kalau dia tu dah ready lah tu. Okay, jom. Okay, kembali kita semula ke studio. Alright, tadi kita dah cakap kita nak main game. Okay, game tu dah ada dah depan mata kita sekarang ni. Simple aja, okay. So, game ini dia punya cara. Saya explain lah macam mana cara game dia pada hari ni. Okay, ni adalah satu. Okay, sebelum kita nak start game ni, ini adalah satu pembaharuan dekat dalam kita punya talk show pada hari ni. Kita punya jump chat. Okay, jump chat kita pada hari ni. Okay, dekat dalam segmen ni, kita akan buat game dengan kita punya tetamu. Ini secara dekat. Tapi kalau buat secara jauh nanti tak tahulah macam mana. Dah buat dah. Okay, sebab tapi jangan risau sebab kita punya game pada hari ni kita tak pakai pun kekuatan. Okay. Kita pakai deria. Okay, so deria macam mana? Okay, kat tangan saya ni ada dua benda kat sini. Seperti biasa kalau ini pakai dia dekat ni bukan mask bukan mask mulut. Bukan, ni kita kena tutup mata dan ini piring ni dia akan ada sesuatu yang akan ada dekat dalam piring ni. So, Michelle tugasan dia kena rasa teka barang apa yang ada dekat dalam piring ni. Kat atas piring ni lah. Michelle kena teka. Okay. Senang dia. Boleh. Ini tak ada. Game ni dia tak ada dekat waktu Millionaire Vacation tu. Dia ada dekat dalam jump chat ni je. So Michelle dah ready? Dia letak haiwan tak? Tak. Ada kot. Biasa Michelle. Okay, jangan letak apa kat sini? Jangan letak. Tak boleh cakap nanti. Wan pergi letak. Tak. Janji. Okey, jangan letak apa? Katak. Okey. Amin. Take note. Okey. Kalau ada lah. Kalau ada, pergi cari kejap. Okey, tak. Guru aja. Okey, so. Dekat tangan sini ada penutup mata. So, okay. Michelle kena tutup mata Michelle. Okey, okay. Kita dah boleh start lah game ni. So, Michelle dah ready? Ready? Okey. Jom. Okay, kembali semula kita kat studio. Tadi kita dah cakap dah kita nak main game. Sekarang ni mata Michelle pun kita dah tutup dah. Okay, so Michelle confirm tak dapat apa-apa eh? Confirm. Okay, ni nombor berapa? Nombor berapa? Teka. Nombor berapa ni? Mana boleh teka? Rasa dia kena teka. Berapa? Nombor apa ni? Nampak dah nampak. Okay, mananya betul lah tu tak nampak lah. Okay, so Michelle dah ready eh? Okay. So yang tengah tengok live sekarang ni pun dah ready. Betul dah ready. Kalau support dah Michelle. Ready, support cepat. Support Michelle. Yes. Tulis cakap. Kat bawah tu kata Mak dah ready. Mak Unicorn boleh cakap. Tulis Mak Unicorn boleh. Comment kat bawah ni. Mana team Michelle kat sini? Bagi emoji unicorn banyak-banyak. Minta dia orang letak. Letak. Michelle cakap letak emoji unicorn banyak-banyak. Sebab game pada hari ni sangat susah gila. Nampak je apa penutup mata dengan piring tadi. Sebab piring tu tak sampai lagi. Okay, so dah ready. Okay, saya nampak komen kata dah ready. Nampak dah, unicorn dah start keluar dah. Okay, cantik. Okay, Michelle. Okay, stand by. Michelle kena teka. Okay, ready. Okay. Nanti Michelle akan rasa. Michelle, satu tangan tutup hidung. Hello. Okay, satu lagi tangan kena rasa barang apa ni. Okay, buat satu jari telunjuk. Okay, macam tunjuk tu, tunjuk satu. Okay, stand by. Nanti ada satu tangan yang akan pegang Michelle. Okay, rasa. belum lagi. Okay, rasa. Barang apa ni? Okay, tu yang pertama. Okay. Jangan sebut lagi barang apa. Nanti lupa. Okay, yang kedua. Apa ni? Okay. Tadi dua. Tak boleh. Alah. Okay, yang ketiga. Tadi yang first tadi dia macam pekat sikit. Kenapa geli ni? Yang kedua tadi macam rasa macam dah cair sangat. Okay, yang ketiga tadi dia sedikit likit. Okay, yang tu? Ya. Ada benda ke situ? Ada. Okay. Ni kalau boleh hidung 100% dapat. Tapi tak ada hidung ni. Okey, tak apa, ni kita bagi yang pertama dulu, percubaan pertama. Okey. Okey. Yang terakhir. Apa benda tu? Apa benda tu? Okey, so Michelle dah pegang dah kelima-lima benda tadi tu. Dah boleh buka hidung. Dah boleh buka hidung dah.
Alah. Okay. Ha, dapat detect tak? Dapat detect tak? Sebab kita dah bagi Michelle apa sentuh semua. Okay. Dan Michelle dah tak boleh teka dah bau apa benda tu sebab dia dah bercampur. Hmm. Okey, tadi Michelle pegang ada 5. Picit gua sangat. Itulah. Terkeluar terkeluar sedung. Aduh. Okey. Okay. Okay, so Michelle dah pegang dah ke 5-5 apa tu? Tekstur tadi tu. Okey. Okey. Yang pertama tadi, Michelle rasa yang pertama tu apa benda ke dia? Yang pertama tu Michelle rasa tu dandruff. Dandruff? Dandruff apa tu? Shampoo dandruff. Okey, tak apa. Salah ke? Alamak. Salah. Okey, tak apa. Yang kedua. Yang kedua tadi apa? Yang kedua tadi dia macam rasa macam ada tak rasa basah-basah ke? Sejuk-sejuk. Tak ada. Yang kedua tadi Michelle rasa tonik kot. Sebab dia tak ada rasa apa-apa kat situ. Oh, tak ada rasa apa-apa eh. Kedua Michelle kata tonik. Okey, okey. Yang ketiga. Yang ketiga tu yang licin-licin tu tadi serum. Serum. Yeah, serum. Saya yakin tak pasti. Okey, okey. Alright, yang keempat. Yang keempat Hermes. Yang keempat tu yang sejuk tu eh? Bukan. Tak tahu. Tak, yang keempat tu tadi yang sebelum yang pekat tu kan? Ha, sebelum yang pekat tadi. Hermes. Salah. Salah. How can? Okey, tak apa, nanti kita kira total markah dia. Okey, yang kelima. Tu Hermes. Hermes. Pasti. Tapi apa benda? Ha, sebab pekat tu. Dia pekat. Pasti. Dia macam telak bila pekat tu macam keras sikit kan? Ha. Ha. Tak ada pun. Ada ke benda keras-keras macam tu? Ha. Ya, shampoo, condi. Okay. Kita ada hair tonic, kita ada Hermes, kita ada hair serum. Okey, apa benda yang produk yang keras tu? Ha, itulah. Kita tak ada pun pomade. Ha? Kenapa pomade? Dia macam sticky-sticky macam tu. So, jawapan Michelle? Cepat-cepat. Tik. Hermes. Hermes, jawapan Michelle. Tak adalah, Michelle tak tahu. Ada lekat-lekat macam tu. Oh, ada lensa lekat-lekat tu ada lagi ke? Ada. Alah, okay, dah, so. Okay, bolehlah buka. Bolehlah. Okay. Okay. Betul ke salah tadi? Okay, sebenarnya jawapan yang Michelle sebut tu kira betul lah produk Fabfle semua sekali. Okay. Tu dah betul tak tu? Bila dia dapat teka tu memang produk Fabfle kat situ. Tapi cuma dia terbalik je. Terbalik. Yang dia kata, yang Hermes tu dia kata tonic. Yang tonic tu dia kata Hermes. Oh. So jawapan dia... Ha, betul macam cakap. Jawapan dia betul lah. Semua betul lah. Okay. So... Sebenarnya memang produk yang last kali tu memang pomade rambut. Pomade mana kau orang dapat pomade tu? So dia lekat. Tu Michelle cakap Hermes tak lekat. So Michelle dah pegang dah. Yeah. Best tau. Weh, hebatlah sebab yang last tu dia dapat teka sentuh-sentuh. Bukan Hermes tu keras sikit tu pomade ke? Tapi memang betul lah pomade. Okay, so game tu amat mudah lah sebenarnya untuk Michelle. Susah. Ada game lain tak? Yang susah. Okay, tu sebenarnya tu simple game lah. Simple game tu Michelle untuk kita nak test betul ke Michelle kenal dengan produk kita. Okay. So Michelle pun dah join game tu. So best lah. Best. Sikit lah. Best sikit lah. Tapi yang last tu memang rasa macam Tak ada produk Fabfle. Nampak? Kita nak test dia kenal tak produk Fabfle ni. Yang terakhir tu dia kenal. Tak ada tu. Yang tu tak ada. Terbaik Michelle. So, tim yang tengah tengok sekarang ni, share lagi. Okay, hantarkan komen unicorn. Macam mana emoji. Bunyi unicorn? Emoji. Mana ada bunyi? Tak ada. sorry, unicorn tak ada bunyi. Serius, dia cakap kot. Cuba buat bunyi kuda. Cuba buat, macam mana? Cuba buat. Kuda gelak. Mana ada kuda gelak macam tu? Buat kuda betul? Tak kerti, tak pernah jumpa kuda. Michelle macam mana pula? Kalau bunyi. Kuda... Okay, so kenapa? Okay, Michelle kata tadi takut dengan kata. Cuba buat bunyi kata.
Gerak-gerak. Okay. So tadi kita dah habis dah kita punya game. Okay. So jumpa kita sebelum pula. Okay. Jumpa kita sebelum pas ni. Okay. Kita ada topik yang lagi menarik. Okay. Jumpa lah. Alright. Kembali semula kita dekat studio. Okay. Kita dah main game tadi. Okay. So hebatlah Michelle. Dia boleh teka yang lain tu dah betul dah. Yang last kali tu dia confirm itu bukan produk Fat Flare. Memang dia memang betul-betul menghayati, mengenali dengan produk Fat Flare. So anda yang dekat luar sana, lagi-lagi tim unicorn ni. Hantar lagi komen emoji unicorn. Okay. Emoji banyak-banyak. Emoji banyak-banyak. Dan jangan lupa sharekan ke 20 grup yang ada dekat dalam Facebook anda. Lupa nak cakap daripada awal tadi. Sharekan, pastikan ada grup yang saya selalu sebut, grup janda-janda. Oi. Ada ke? Okey, lepas ni kita cari. Nanti kita cari. Grup lagi, grup ibu-ibu awesome. Lagi grup apa lagi yang best? Suri ada lagi. Rumah. Grup suri rumah dengan ibu awesome lain ke? Lain. Suri rumah. lagi grup Michelle. Grup jodoh. Bolehlah mana-mana pun boleh. Cari jodoh, okey. So okay, tengok view pun dah cantik dah sekarang ni. Sebab diorang masih menantikan apa lagi yang kita nak buat sekarang ni. So Michelle, okay, steady, penat tak? Tak penat. Okay, so soalan dia ni, ini agak menervuskan, yang memang mungkin akan buat Michelle nangis. Alah, Syekh nangis je. Oh, bosan, okay, tak payah nangis. Kita akan gelak ketawa. Alright. Itu okay lah, itu okay. Okay, so kita tadi waktu sebelum kita main game tadi, kita ada cerita sikit lah pasal berkenaan dengan unicorn tadi. Okay. Macam mana boleh tertubuhnya unicorn tu. Okay, bila dah dapat dah empire unicorn sekarang ni. Okay, macam mana Michelle handle pula tim-tim unicorn ni? Diorang ni mesti berlari terbang-terbang ada tak? Okay, macam mana? Macam mana Michelle handle team? Handle team. Sebab diorang ni anggap Michelle ni orang kata memang favourite leader. Macam mana diorang boleh buat Michelle sampai favourite leader ni? Tak tahu lah apa Michelle buat. Ceritalah dengan diorang. Okay, so Michelle as a leader, Michelle lebih dekatkan diri dengan diorang sebagai kawan. Michelle bukanlah leader yang macam kau kena dengar cakap aku, tak. Sebab macam Michelle cerita awal tadi, Michelle tak tahu apa function produk pun. Maksudnya Michelle punya team tu ada yang lagi tahu. Macam Michelle sendiri dulu, setiap kali customer tanya, Michelle kena buka e-book tu. Sebab nak tahu apa fungsi betul, kan. Takut salah cakap. So Michelle bila dia orang masuk team, Michelle akan bagi tahu dia orang. Michelle pun dalam proses belajar. So kita sama-sama belajar mana yang salah, kita sama-sama improve. And then dia orang boleh datang dekat Michelle kalau dia orang ada benda nak bagi tahu, ada benda yang dia orang nak luahkan dalam business, dalam personal. Michelle selalu galakkan dia orang untuk cari Michelle. Jangan takut. Cari Michelle, jangan cari takut. Michelle. Sebab Michelle sebab Michelle macam bila Michelle dah betul-betul serius, bila Michelle dah masuk, dah nampak Michelle punya hala tuju kan. And then Michelle macam dah, okay, masa Michelle sehari memang untuk Faithfuler. Kecuali Michelle akan cakap dengan orang, anak-anak tim Michelle selalu dengar ni. Michelle cakap, kamu orang boleh cari Michelle pukul berapa pun, pukul 1-2 pagi, pukul 3 pagi. Kalau nampak Michelle online lagi tu, Michelle boleh reply. Kecuali masa Michelle mandi, masa Michelle tidur. Dua tu je jangan kacau. Bukan jangan kacau, memang Michelle takkan reply lah. Yelah, member tengah mandi takkanlah dia nak bawa handphone sekali masuk. Kalau boleh bawa, tapi itulah tak boleh kan. Sebab kalau masa makan pun Michelle reply. And then Michelle kurang sikit reply bila husband Michelle cuti lah. Macam kesian pula dia. Dia bercakap dengan kita kan, kita main handphone, kesian. Betul. Rasa macam dia ni tak sayang aku ke? Macam tu pula nanti kan? Tapi selalunya macam tu lah. Tapi selalu memang dia bukan terpaksa tau. Sebab macam trust. Sebab bagi Michelle, kepercayaan tu mahal. Betul. Kepercayaan satu benda yang kita tak boleh beli. Betul. And then maksudnya bila dia nak join Michelle, dah pilih Michelle sebagai leader out of sangat ramai leader-leader hebat kat luar sana yang dah lama. Okay. So Michelle pegang trust tu as sesuatu tanggungjawab yang sangat-sangat besar, yang kalau boleh bila dia orang ada masalah je, Michelle akan jadi orang pertama yang boleh bantu dia orang untuk solve. Nampak itu adalah kunci Michelle pegang
daripada dulu sampai sekarang untuk macam mana nak jadi leader favorite pada mereka-mereka ni. Ha, okey, kunci yang pertama tadi yang Michelle, korang yang tengok live sekarang ni, sediakan pen dengan kertas. Kalau tak ada pen dengan kertas ni, nanti dah terlepas dah. Tapi tak apa, sebab live ni anda boleh tonton semula. Tapi nak tonton semula, dia dah jauh dah. Dah jauh dah. Tapi yang tengah tengok live sekarang ni, sediakan pen dengan kertas. Kunci pertama tadi Michelle dah sebut dah. Kita kena dekat dengan tim kita. Jadi kawan. Jadi apa lagi? Apa boleh jadi lagi? Dia macam kita kawan, kita sama-sama belajar. Jangan buat dia orang rasa macam kita memang leader. Betul. Itu satu benda yang tak ada orang boleh nafikan. Betul. Okay, kita posisi kita as a leader, memang kita leader. Mm-hmm. Tapi at the same time kita kena jadi kawan. Kawan means orang yang boleh dengar. Betul. Orang yang boleh rasa sekali masalah dia orang. Orang yang Michelle selalu akan reach out dekat. Kalau so bila kita jadi seorang leader, kita akan ada satu insting yang macam ibu-ibu. Maksudnya bila dia ada problem, kita boleh rasa macam dia ni kenapa? Macam something's not right. So kita kena tanya. Sebab itulah dia orang apa Michelle ni jadi mak you pada unicorn. Sebab dia ada insting. Kalau tengok bila apa team ni macam ada masalah ni, dah ada rasa dah. Itulah kelebihan yang ada pada Michelle yang mungkin kat orang lain tak ada. So kalau macam mana nak ada rasa macam tu? Yes. Kenalah jumpa, selalu kontak dengan Michelle ni. Tak susah pun nak jumpa Michelle kan? Tak payah datang naik flight, private jet semua tak payah. WhatsApp je. WhatsApp sahaja. Ada tak yang orang WhatsApp yang kononnya macam nak join, rupanya nak ke lain? Situasi tu dia selalu jadi lepas kita live lah. Kan bila kita live tu as a seller, kita akan letak kita punya WhatsApp link. Itu antara satu bagi Michelle mula-mula memang benda tu rasa tak best. Every time lepas kita live yang kita ni letak link WhatsApp tu untuk macam orang nak jadi agent ke, orang nak beli produk ke. Tapi instead kita dapat macam hai, boleh kenal. Ada banyak kali ada yang macam nombor-nombor bukan nombor Malaysia. Michelle pun ajar Michelle punya anak tim kalau diorang encounter isu yang sama, biarkan je. Sebab as long as kita tak layan, benda yang tak macam ada tu, dia pun boleh jadi mematahkan semangat kita sebagai seorang businessman, businesswoman. Dia boleh merosakkan lah salah satunya. Macam itu terpulang pada kita, macam mana kita handle. Kadang-kadang ialah bila kita live, bila kita post something, sebab most of our post memang public. Macam Michelle punya Facebook yang post untuk friend tu kalau kamu dengan suami je. Okay, kita tak expose lah kita punya personal life. Tapi kalau yang business, memang kita akan letak public. So kadang-kadang bila kita live dekat community, memang kita akan dapat kadang-kadang ada orang komen yang pelik-pelik. Tips Michelle, kalau kamu tulis tips Michelle. Sebab Michelle tengok ramai orang tak boleh handle tau situasi ni. Bila kita nampak komen pelik-pelik tu, jangan baca. Macam tu je. Macam anggap je kita tak nampak. Anggap je tak nampak, betul? Kadang-kadang kan diorang, yang orang yang pelik ni, orang yang dah tak ada kerja, diorang akan komen. Mula-mula diorang macam ke, hai cantik. Okey lah, kita baca. Tiba-tiba kalau dia dah komen pelik-pelik tu, okey, dah jangan abaikan, baca. Abaikan. Abaikan je. Jangan baca, jangan rasa distract. Betul. Jangan distracted oleh situasi tu. Betul. Sebab macam benda tu normal. Semua orang akan lalu. Betul. Sebab anggap je kita macam dalam satu kapal. Okay, macam yang orang luar ni, yang komen ni, dia orang ni orang luar lah. Anggap je dia air daripada luar kapal tu. So jangan bagi air tu masuk dalam kapal anda. So bila dah masuk dalam kapal anda, dia akan tenggelam. Selalu Michelle, apa Michelle akan buat kalau pelik-pelik macam tu kan? Okay. Kan Michelle selalu live dekat iPad tau. And then Michelle Michelle tengok nama orang tu. And then Michelle ambil handphone, buka Facebook, block. sebab orang tu macam dia pakai sebab kita tak nak dia komen lagi. Sebab kita tak nak dia komen. Betul. Sebab benda tu lama-lama akan efek kita punya emosi sebenarnya. Betul. Lepas tu bila efek emosi, expression kita dekat live akan berubah. Betul. Orang nampak. Yes. So itu yang Michelle selalu buat lah. Tapi benda tu normal. Jangan rasa yang macam kita seorang je. Michelle ada je macam orang tengah-tengah malam video call. Sudah.
Ada banyak banyak kali dah. Maksudnya lepas kita live kan, kadang-kadang leader bagi live dekat group community, live yang orang share ramai-ramai kan. So bila view ramai tu seronok, tapi di sebalik view ramai tu orang yang lalui dia je tahu. Macam tu. So kadang-kadang ada orang video call orang pelik-pelik tau. Serius. Ini serious talk. Ni mesti pelik tu, mesti dia macam kepala tu kat belakang ke bukan. Tangan video call, video call lah. Yang pelik tu lah. Yang pelik. So orang yang pelik yang tak sepatutnya berlaku tapi jadi. So benda tu jadikan pengalaman. Sebab tu Misha sekarang ada habit. Kalau nombor yang Misha tak save, tak nak angkat, video call Misha tak angkat. Itu saya pun macam tu juga. Ha, sebab kita pun yalah nombor tak kenal. Kenapa kita nak respon semua tu kan. Betul? Tapi kadang-kadang angkat lah. Angkat mana macam-macam. Hello, siapa ni? Lepas tu kata tak, call tu okay. Dia video call. Video video call tu memang tak angkat. Takut. Okay. So alright, selesai yang tu. Okay, ini soalan kita yang yalah, bila kita dah buat business, of course kita nak apa ni, something reward untuk kita. Okay, reward yang saya nak tanya ni adalah apa yang Misha dah capai dah. Sebab saya nampak macam Misha ni ada something. Tapi yang sekarang ni, macam sebelum ni Misha kata nak beli apa, nak beli rumah ke sebelum ni, yang pernah buat dream apa, dream board sebelum ni, apa yang dah capai dah sepanjang dengan business Fat Flare. Okay, so sepanjang 10 bulan. 10 bulan dah, 10 bulan dengan Fat Flare. 10 bulan. Oi, 10 bulan je dah macam ni dah dia punya sale. Michelle bersama Fat Flare, alhamdulillah. Dari dulu Michelle tahun ni dah 28, okay? Wah, 28. Dah tua dah, guys. Kena panggil akak lah. Jangan. dulu Michelle bekerja, banyak buat bisnes tapi tak pernah nak mampu nak bagi parents duit. So sekarang ni Michelle belum lagi bagi duit yang banyak macam orang lain. But at least Michelle boleh hantar groceries. Dia macam tak payah tunggu hujung bulan. Tak payah. Dia macam bila-bila kita rasa macam oh, okay, nak hantar-hantar. And then Michelle dah mampu. Kalau dulu birthday cake kita punya parents, bukan Michelle yang beli. Maksudnya kalau parents tu, kalau daddy Michelle punya birthday, mesti mak Michelle yang beli. Macam tu lah. Tapi sekarang ni Michelle dah mampu celebrate birthday. Maksudnya buat grand sikit lah. Beli cake. Lepas tu diorang dah tak payah masak. Kalau birthday, Michelle boleh panggil catering kecil-kecil. Untuk family lah, catering kecil. Yelah. And then macam hari tu yang paling best, masa Mother's Day dengan Father's Day, Michelle dah surprise boleh. Surprise apa Michelle buat ni? Michelle boleh belanja diorang makan. And then bagi cake. It's mungkin bagi orang dekat luar sana benda tu biasa. Betul. Tapi bagi Michelle it's an achievement. Sebab betul, sebelum ni Michelle tak pernah boleh buat. And yang paling best perasaan dia bila kita berbelanja tu, kita tak risau. Betul. Itu paling best. Maksudnya harga tu kita tak risau. Tak adalah macam mahal sangat sampai kita membazir. Tak. Betul. But benda tu simple, tapi benda tu boleh buat family kita happy. Yes. Nah, and then yang Misha capai lagi, Misha dah dapat dah handbag yang Misha nak. Okay, tahniah. Misha tak beli, Misha dapat as a reward. Siapa bagi tu? Misha punya leader, Feli bagi. Wow. So Misha, Misha dah dapat Misha punya first coach. Alright. And then sekarang Misha dah order lagi satu. Itu Misha beli sendiri. Lain. Yang reward lain, yang beli sendiri lain. Yang beli sendiri lain. And then Misha dah dulu nak beli emas untuk sendiri pun susah. Tapi sekarang Misha dah boleh beli. Misha dah start kumpul. Misha tak bagi lagi dekat team. Kalau untuk ada yang tengok ni, dengar tu. Misha dah kumpul beberapa untuk bagi reward dekat diorang. Cuma tak tahu siapa punya. Misha beli je dulu. Okay, so emas tu dia tengah menunggu tuan dia. Ni daripada Misha sendiri yang tengah tengok live sekarang ni. Lagi-lagi team unicorn. Okay, dengar tak? Dengar tak? Sebab kita punya mak unicorn ni, dia dah standby kan dah emas-emas untuk anda. Tapi tak tahu dia siapa pemilik dia. So bagi Misha tu adalah satu achievement. Sebab sebelum ni ialah kita nak beli sendiri. Tak payah cerita nak beli sendiri. Nak beli yang RM35 tu tadi pun susah. Fikir banyak kali. Penting tak perlu. Betul. Tak macam tu sekali. Sekarang ini ni kan nak beli untuk orang. Saya boleh simpan sebab tak tahu nak bagi siapa lagi kan. So standby lah. So yang team pada team unicorn ni, buatlah sale terbaik. Tunjuklah yang terbaik lah pada emak unicorn ni untuk dapat reward untuk anda. Okay. Alright. So Michelle, okay ni apa ni,
kira apa yang Michelle nak capai pula lepas ni? Okay. Yang Michelle nak dah dapat dah. Mm-hmm. Ini yang Michelle nak dapat satu hari nanti. So, macam Michelle cakap dengan Wan, bila Michelle bermula dengan Fat Fleur, Michelle tak ada expectation. Okay, so bila Michelle dah dekat dalam satu path sekarang yang Michelle tengah lalu ni, Michelle percaya Michelle boleh capai lagi banyak benda. So, antara benda yang Michelle nak capai, insyaAllah, Michelle nak ada rumah Michelle sendiri. Nama Michelle. Maksudnya Michelle boleh beli guna nama company Michelle sendiri. Sebab dengan Fat Fleur ni, bertahun-tahun Michelle business dengan Fat Fleur, baru Michelle ada SSM, baru Michelle ada account company. So hopefully kita boleh beli rumah dengan account company tu, supaya kita jadi suri rumah yang ada rumah sendiri lah. Gitu. Okay, dengar guys. Start daripada agent je guys. Sekarang ni dah dalam planning nak beli rumah pula. Atas nama sendiri, okay? Nama sendiri. Bukan nama husband. Tak nak grento-grento. Tak ada grento-grento, tak ada. Ini direct sendiri. Aku nak beli rumah, nak ambil. Macam tu tau. Okay, so sekarang berapa dah apa tu anak buah yang Michelle dah capai? Sekarang ni Michelle ada sehingga semalam. Ada yang baru masuk lagi? Ada kan sekarang ada. Sekarang kan ada promotion. Okay, so Michelle dah capai 38 orang EP. And then Michelle ada lebih 130 VVIP. So total sekarang dalam 170 semua. 170. Plus minus. So yang apa ni yang masih rasa macam tak tahulah dia tengah buat bisnes tapi tak tahu, tak nampaklah nak buat bisnes apalah semua tu. Yang tengah tengok live ni yang tak tahu nak buat bisnes apa tu, anda boleh contact sahaja kita punya Mak Unicorn dekat sini. Tim dia akan bantu anda yang tengah tengok live ni, boleh tinggalkan link supaya mereka ni boleh join dengan tim Mak Unicorn ni. Okay. So, ni dah ramai. 170 tolak semua tu, dah 170. Macam mana pula nak handle ni? Tu adalah termasuk dropship under executive partner Michelle. So mereka yang akan handle lah. Tu plus minus lah, ada yang itulah. Anda tak share, anda tak like live pada hari ni, memang sangat rugi. Sebab ni part last, dah terakhir dah segmen kita yang terakhir. Sebab kita nak sedih sebab dekat sini susah nak jumpa Michelle. Saya nak jumpa Michelle pun saya kena pergi ke Sarawak sana. Itu pun kita dapat jumpa waktu kat Miri. Dekat Bintulu. Dekat Bintulu. Dapatlah jumpa. Tu first time kita jumpa. Time tu saya dapat dengar Michelle ada bagi tahu something time tu. Dia punya cita-cita. Dia nak target. Dia target dalam berapa bulan sahaja dia nak jadi time tu paling tinggi sekali stokis. Nak jadi stokis time tu agent. Time tu agent nak jadi stokis. Time tu baru 2 bulan agent. Baru 2 bulan agent nak jadi stokis. Sekarang sebabkan kita dah buat revolution. Sebabkan revolution. Dah sampai tahap senior partner guys. So nak dapatkan pangkat senior partner tu, anda kena sentiasa dekat-dekatkanlah dengan tim-tim Michelle ni. Tim-tim Michelle, takkan nak sampai hard tu je. Takkan nak DS saja. Upgrade. Jadi executive partner pula. Kan? Okay. So Michelle, ni yang terakhir ada sedih sikit lah. Okay, ni sebab kita dah pun dah penghujung rancangan dah ni. Okay, Michelle, promote sikit lah tentang Michelle punya team ni. Macam mana nak contact, nak hubungi, macam mana Facebook apa, ada apa lagi? Ada YouTube? Ada? YouTube tak ada? Tak ada. Ada WeChat? WeChat lah. Semua lah terangkan semua apa yang ada dalam dalam team Unicorn ni. Okay. Kalau macam nak contact. Alright, so sebelum tu Michelle nak share sikit Michelle punya vision, apa yang Michelle nak. Okay, boleh. Dalam kita wanita, okay, dalam community wanita. Kita. Okay, so Michelle nak yang sentiasa believe, sentiasa percaya pada potensi diri, bukan setakat yang apa yang kita dapat capai hari ni. Tapi kita sebenarnya berharga lebih daripada cuma seorang suri rumah. We are worth more than that. Jadi jangan jangan stopkan kita punya impian tu sebab kita dah ada anak, sebab kita kena jaga suami, sebab kita kena bekerja. Jangan.
Okay, impian kita tu sebenarnya harga dia lebih daripada tu. Jangan stop. Don't stop. Terus buat. Okay, so sesiapa yang berminat nak join Unicorn Empire sebagai executive partner ataupun sebagai dropship, okay, Michelle sentiasa mengalukan orang yang ada sama vision dengan Michelle, terutamanya sebab so Michelle nak kita sama-sama bekerja supaya kita dapat shopping. Ui. Tak payah tengok harga tu, paling best guys. Betul. Tu paling best. Itu paling best sekali. Dia punya kepuasan tu tak dapat dekat tempat lain. Yes, betul. Dekat kita je. So boleh contact Michelle dekat Michelle punya Facebook, Michelle Kaiser, dekat Michelle punya Instagram, Michelle Kaiser juga, ataupun dekat page Facebook Senior Partner Fabulous Sarawak. Okay, gitu. So kalau macam siapa mungkin dia tertinggal apa yang Michelle cakap tu, kita ada tertera dekat screen sekarang ni. Anda boleh tengok dekat situ kat mana nak contact Michelle, macam mana nak nak dapat. Kalau mungkin lah anda bukan family daripada Fabulous pun, boleh juga ambil ilmu daripada Michelle Kaiser ni. Bukan senang guys. Okay, so rajin-rajinlah PM. Macam Michelle kata tadi, kita kena buat tindakan. Betul. Tindakan kita, kalau tak buat tindakan, situlah kita. Okay, so sampai situ sahaja kita punya kisah berkenaan dengan Michelle Kaiser. Okay, dah macam-macam benda dah dia share dekat dalam live pada hari ini. Okay, so macam mana anda rasa? Terinspirasi tak dengan story-story Michelle ni? Okay, so kalau macam dah terinspirasi tu, jangan masih tengok sahaja, buat tindakan segera. So macam mana nak buat tindakan tu? Of course, anda kena contact lah Michelle. Kalau tak dapat contact Michelle, anda boleh terus direct juga dengan HQ pun boleh juga. Okay, sebab bukan setakat buat bisnes dengan kita ni. Kita, macam-macam aktiviti yang akan menyeronokkan anda. Okay, so sampai sini sahaja kita punya jump chat pada hari ini. Dan saya sedih nak menyebutkan, rasa ini je yang kita dapat nangis buat. Nangis. Tak boleh minta air nak letak kat mata. Okay, so apapun, jangan lupa follow, like dan share kita punya live pada hari ini. Dan siapa yang belum follow lagi kita punya page HQ ni, segeralah tekan button follow dan tekanlah button like. Sebab macam-macam lagi yang kita nak sampaikan untuk anda. Okay, so anda tak nak rugi, of course anda kena join kami setiap masa, setiap follow. Dan jangan lupa kita punya jom chat setiap hari Khamis dan hari Jumaat. Dan siaran ulangan dia akan dibuat pada hari Sabtu dan hari Ahad. Okay. Okay, setiap pukul? Setiap 10 pukul pagi. Okay. Ingat tau? Ingat tau. Jangan lupa ajak kawan tau. Okay. Okay. Bye. Assalamualaikum dan selamat pagi. 1, 2, 3 should be do. I love you 4. That's more than I can afford. And I can tell someday that I'm gonna say the truth.